Tadi nak cakap apa ya? Tadi ada lah tu, dia cakap jangan sembuhkan lagi tadi. Kena simpan. Tak, aku tak sembuh pun sekarang dah tak tahu apa nak cakap. Assalamualaikum. So, selalu I review seseorang. So, right now. Jepun. Okay, next up. Sizzling Suzai and Dazzling Diana. We're here for a movie review. Ta-da! We don't plan this because usually I'm doing a review on my own. So seorang bebe, so right now. And kita tak plan nak buat review pun. Tada tada, I macam random cakap jom buat review dengan I. Yeah. So we just actually watch Joker. And because of her, actually dia hari tu macam, ah, macam mana dia macam. I have to watch it. So I macam okay lah, since an actor cakap nak tengok Joker, so I think no must be something about it. So that's why. There is no joke about the movie, the Joker. Really, I mean. Okay. First of all, I think what is the rate? Berapa bintang out of 5? I would give it a 4.7 out of 5. Okay. Dia macam tu jenis, berapa yang nak bagi? It doesn't matter, like every, it can be different, it's fine. Tapi like, dia affected lah, once orang bagi. One, like, I don't care. I think okay lah, 4. I'm gonna give it a 4 out of 5 because of genre, because genres. Because usually I watch a different genre lah. This is my kind of movie. I suka bunuh-bunuh juga. Bunuh-bunuh. It's more of a psycho. It's more like a, what do you call it? It's like a drama. Yeah, emotional, sort of like something a drama. Like. It has a lot of depths. It has a lot of layers. Right. First thing first, after done the whole movie, my first comment is cerita ni berat doh. I think I've seen darker movies. I mean, when I grew up, I used to watch Natural Born Killers. Have you watched that? Dia apa tak ada krik. Yeah. So kalau if you reference that movie, so you like know I always what used to expect, love lah. This kind of like really dark movies, but this is not really dark. I think it's still quite so, mainstream. You know Soul movie, S-A-W Soul. Tak. Okay. It's a different that kind of movie. Krik. So this movie is totally not this. It's in between, movie. Right? It's not. Trailer is not. I think it's more psychological. Yes. I like psychological movies. Yeah. I'm best pasal the Joker. I think is the part. It's more character driven. Dia pasal character tu satu je. Yeah, betul. And it's about emotional. How the society. Sebenarnya the society drives the character. Kalau kita cakap pasal actor point of view, okay, kalau okay. Dapat script, dia macam okay, apa yang membawa kepada kemusnahan tu? It's the society. Dia bukan satu character, bukan mak dia, bukan dia macam banyak macam benda yang membawa dia ke arah tu. Sebenarnya, tapi the way they look at it is because of Joker tu. Yeah. That all the chaos happen because of Joker tu. Yeah. But actually no. It's how the society. Yeah, macam because I think in America the gun issues is such a big deal, so that's why I rasa the Joker ni dia nak tunjukkan how people boleh salah guna. Yeah, betul. So diorang orang macam okay. Yeah, so banyak orang yang tapi another thing that I like is the Joker ni dia pasal kejap krik-krik kena hilang dah apa. Ai pun hilang gak jap eh. Dia apa eh? Kata dia kata dia berat and then dia I need my coffee. Okay, we continue later. So we got our coffee. Yes, we have our coffee see now. Say your name. Nampak ke? Hi Didi. Allah sabar je lah. Aku suruh tulis D. I was like macam cakap dengan dia tulis D. Because I'm SS. Dia D-I-D-I. So dia D-I-D-I. Abang jujur. So what I understand from the movie is basically orang dekat US diorang tak ada support in terms of medical. Macam kat Malaysia ni kita ada support from the government. Banyak benda yang kita insured. Contohnya kita pergi government hospital semua benda RM5. Dekat sana kalau you have a mental illness ke apa ke, you nak pergi government hospital diorang tak ada. You know everything is not subsidized. So dekat sana you sakit je you boleh. Banyak orang kata stres untuk nak membayar medical. That's why yang dia keep on jumpa yang psychologist tu kan. Lepas tu dia tak dapat jumpa sebab dia cut their budget. Lepas tu dia tanya, then how can I get my medicine tu kan. Dia tanya kan. So okay, why people need to go and watch it? Because since you really love Joaquin Phoenix is one of my favorite actors, but dia memang pandai nak bawa complicated characters. So you will really be interested in tengok macam mana dia bawa.
tak ramai yang suka the first half of the movie. Ramai yang kata, Allah, the first half tu bosannya. Bosan. But the second half, you'll find that apa yang dia cuba cerita dekat first half tu make sense lah. For me yang macam, the story dia bukan slow. Tapi dia dia dramatic. Maksudnya dia plot dia drama. So you kena layan dia drama ah. Dia, dia, dia. Dia bukan slow macam kan tak. Selalu tengok phone. Bila I tengok phone satu, macam 5 saat, 10 saat je, I tengok yeah, I tak I faham. Ya, I kena panggil you cakap, babe, dia nak tu, babe, dia nak tu. Macam apa sahaja perempuan ni tengok telefon lah. Aku tak boleh tinggal anak, memang aku tengok oh, okay. Je. Okay, so. It's okay, it's okay, it's okay. Kalau you tengok 5 saat pun, you tengok atas, you dah macam miss. Dia dah change lah, dia dah change scenes dah. I think the... your favourite scene in... What is your favourite? Which one my favourite scene was bila dia pergi talk show tu. Yeah, betul. I baru dah cakap. Dia punya suit dah win dah. OOTD win gila. Suit the whole merah. Sebab the whole story, dia macam very vulnerable. Dia masuk je depan kamera, pop dia terus. Dia change character. Dia ada spirit identity juga. Macam that kind of thing juga lah. Dia rasa powerful. Bila dia do something, bukan kata do something bad. Tapi... Yeah, he does. Like when he does something bad, literally bad. In control. Tapi dia punya bad tu macam kita cakap tadi. Dia buat something because people trigger dia. Yeah. And dia buat bad thing macam dia bunuh tu semua orang yang jahat. Jahat. Tapi janganlah buat macam tu. Ada. Okay, I punya ni kena sensor dia kau jahat. No. It's just a movie. Like I think people shouldn't. Sebab ramai orang marah dekat social media and said like the Joker is not a good influence because dia macam promote people to do bad things. But I think that because it's a movie, you shouldn't really take it literally. Dia banyak symbolism dalam tu. Dia banyak ambil reference tentang benda-benda yang jadi sekarang. I macam tak faham sikit tau. I macam cebela tau. Tak, mak dia tak pernah ada skandal dengan YB tu. Oh, imagination. Mak dia tu daripada illusional. Macam mana dia delusional bila dia ingat dia ada girlfriend dengan perempuan tu. Macam mak dia juga. Umar dia edit. Anak beranak. Betul lah. Betul. Yes. Okay, rupanya I dah terbawa dengan karakter dia. Oh my god, I'm so scared. Dia cakap pasal penderaan. The Joker pernah didera waktu kecil. Dan bila dia didera waktu kecil, bila dia besar, dia jadi tak dia jadi insecure. Dia jadi tak secure dengan diri dia, yeah. Dengan orang. Dia build the character dia, siapa dia tu. Dia jadi macam tu because dia punya. Tapi yeah. Kan, tapi kan based on my experience, tiba I tak boleh cerita sangat. Tapi it depends on individual. How betul. You manage your stress, how you deal with your life. Not everybody have a good life. Macam I have my own. How you see the lesson behind apa yang jadi. Contohnya okay jadi because of sometimes it happens to you, it makes you stronger. Some betul, people betul. Dia tengok benda tu melemahkan dia, bukan yang membuatkan dia lagi strong. I tak boleh relate to that because mine I always look at that as a thing that need to make yang made me stronger. Yeah, I think that you pun macam tu ke? Yeah, okay. Yeah. That's why kita hidup lagi. Dia suka kita hidup lagi weh. Dia macam kalau tak gitu dah. Kalau hidup tu dia tak ada trial. Tak best juga bosan, sibuk. Taklah, bukan senang nak handle stress, bukan senang seriously. Aku cuma tengok rambut aku macam apa ni. Kan, I tengok macam okay, I pakai subang hari ni. Ta-da! Look at her, she's so cute. Maybe if we have macam request ke kan, demand for this, we gonna make more movie review. Because I like how she's so different in terms of apa dia tengok. You focus benda lain, I pula focus benda lain. I tengok acting. Dia character kot, I rasa dia daripada tadi dia tengok character. I plot kot, I daripada tadi macam, okay plot dia macam ni, plot dia macam ni. Tak, I tak tengok plot sangat, I tengok dia punya character building dia tu. Lagi satu, I tengok camera angle. Oh, you like camera angle? I tengok camera editing. Wait, dia. Tak, sebab camera angle dia yang buat dia suspend. You perasan tak? Dia macam akan fokus kat kaki, lepas tu dia jalan. Dia tak tunjuk atas lagi. So, you macam surprise. Apa yang terjadi kat atas ni? Kalau I tengok kaki tu, I tengok macam dia jalan. Itu. So, kita boleh tengok. Okay, sebab cara kita pacing jalan tu pun, cara kita letak kaki tu pun, dia as an actor, dia menceritakan sesuatu. Watak dia lah. Macam watak dia jalan macam ni. Oh, dia... Tapi you tengok dia punya camera angle. Ya, betul. I tak pernah nak jadi cinematographer. I tak tahu nak jadi apa. Tapi that's why the most that's why I interested nak buat ni. Sebab I nak tahu the point of view from Didi. Okay. And I want to see hers. So, yeah. Guys, kalau korang suka genre macam ni, don't forget to watch it. Sebab selepas ni, lepas film Joker ni, diorang akan keluar pula Joker dengan Batman. Korang tak? Wow. Yeah. That okay. Will be interesting. I cuba lagi into it. Tapi I rasa okay lah, macam orang cakap semua lah, berbaloi lah pergi tengok. Sebab dia bukan simple movie lah. Dia macam ada segi editing, dia segi drama, dia segi plot, acting dia.
memang cukup superb lah. Memang dia akan menang award lah. Yeah, dia akan menang something. Dia akan menang something. So, thank you so much to Didi and friend. Didi and S. S and friends. Thanks, buat ibu dengan I. It's a good movie. To the next movie. Bye.